Susulan laporan dibuat CITF, tindakan tiga individu yang menjual vaksin COVID-19 pada harga RM420 untuk dua dos vaksin menerima padah. Warga tempatan ini melakukan aktiviti berkenaan menerusi panggilan telefon secara rawak. Ketiga-tiga mereka direman hingga Sabtu. Ketua Polis Kuala Lumpur Dato' Azmi Abu Kasim memaklumkan suspek terdiri daripada dua wanita dan seorang lelaki berumur antara 23 dan 50 tahun. Kesemua mereka bekerja sebagai pegawai pemasaran di sebuah syarikat swasta. Menerusi penjualan vaksin itu, pelanggan perlu membuat pembayaran selepas selesai menerima kedua-dua dos. Hasil serbuan di kediaman suspek, polis merampas 6 telefon bimbit selain beberapa dokumen berkaitan.